Jika benar Badrul mahu keluar Sabah, Perak FC dan Selangor FC pilihan terbaik. Khabar angin bertiup kencang menyatakan Kapten Pasukan Sabah FC, Badrul Bakhtiar bakal meninggalkan kelab di bawah bayu itu. Khidmat Badrul pastinya ditagih oleh kelab-kelab lain dalam Liga Malaysia, lebih-lebih lagi pemain berusia 34 tahun itu cukup disegani kerana sifat kepimpinannya di atas padang. Bekas tunjang utama barisan tengah pasukan kebangsaan itu dirasakan lebih baik mencari angin baharu di Perak FC atau Selangor FC yang kini sedang menjalani proses transformasi di bawah kejurulatihan baharu. Empat faktor mengapa Badrul perlu berhijrah ke Perak FC atau Selangor FC. Pertama, faktor jurulatih kedua-dua pasukan, memandangkan ia dikemudi jurulatih yang cukup dihormati iaitu Tan Cheng Ho, Selangor FC dan Lim Teong Kim, Perak FC. Badrul pastinya memiliki lebih chemistry bersama Cheng Ho kerana mereka berdua pernah bekerja dalam pasukan sama ketika jurulatih itu mengemudi Lang Merah dari 2014 hingga 2017. Badrul juga boleh menyertai revolusi Teong Kim yang begitu agresif memberi wajah baharu buat skuad The Boss Gaurus untuk menyaingi kelab-kelab gergasi lain pada musim depan. Faktor kedua adalah kestabilan kewangan kelab di bawah kepimpinan Raja Muda Selangor serta Perak FC di bawah syarikat XOX. Faktor ketiga adalah pengalaman yang ada pada Badrul boleh dicurahkan kepada pemain-pemain muda. Tunku Ismail Sultan Ibrahim sendiri pernah mengiktiraf Badrul sebagai legenda sebenar pasukan Kedah kerana pencapaiannya. Dan keempat adalah kemampuan menjulang trofi bagi kedua-dua kelab berdasarkan revolusi kedua-dua kelab yang bercita-cita tinggi dan kelihatan bersungguh-sungguh menjadi pencabar sengit bagi Johor Darul Takzim musim hadapan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.